Baik, saudara, seterusnya kita berlintas langsung ke Kota Kinabalu pula untuk mengikuti berita-berita dari Sabah bersama rakan penyampai Enesia Dollar. Silakan. Baik, terima kasih Nurul Diangkasa Puri. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Kerajaan negeri memutuskan umur perkahwinan di Sabah ditetapkan kepada 18 tahun. Bagaimanapun, dalam kes-kes tertentu terdapat beberapa peruntukan membolehkan pengecualian bagi individu yang ingin berkahwin di bawah umur ditetapkan. Ketua Menteri Datuk Seri Panglima Haji Muhammad Syafiq Haji Abdal berkata keputusan tersebut dibuat pada mesyuarat Kabinet Negeri yang lepas. Certain things I mentioned that if there's a requirement for certain kind of occurrence event in certain remote places when there's a requirement for them, but they have to resort to court, Mahkamah Syariah, or even court to decide on that. Requirement to reduce. Ada yang nakkan kahwin 16 tahun. Tapi perlu ada, kita ada ordinance, dia enactment dia di peringkat negeri Sabah. Dibolehkan kalau sekiranya dia perlu untuk sesuatu perkara lah, atas perkara tertentu. Beliau bercakap kepada pemberita di Kota Kinabalu. Datuk Syafiq mengulas kenyataan pengerusi Jawatan Kuasa Pembangunan Wanita dan Keluarga, Keterangkuman Gender dan Agama selain Islam, Pulau Pinang, Chong Eng berhubung perkahwinan bawah umur. Sabtu lepas, Chong ketika dihubungi sebuah portal berita mengesahkan bahawa Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir Mohamad mengeluarkan arahan supaya semua kerajaan negeri menaikkan umur perkahwinan minimum sah hingga 18 tahun. Latihan amal amaran tsunami perlu dilaksana lebih kerap di seluruh negara agar masyarakat lebih peka terhadap siren amaran sekiranya berlaku bencana berkenaan. Menteri Tenaga Teknologi Sains Perubahan Iklim dan Alam Sekitar Yeo Bi-yin berkata sebanyak 56 stesen siren tsunami telah dipasang di kawasan-kawasan berisiko tinggi di seluruh negara. Daripada jumlah itu, 16 rangkaian stesen siren tsunami dipasang di Sabah. Antaranya Lahad Datu, Pulau Bumbum, Kunak, Tambisan, Pulau Banggi, Kota Belud, Tuaran, Kota Kinabalu dan Putatan. Saya kata Jabatan Meteorologi kita kena buat drill yang berkala supaya rakyat selepas tahu siren itu, pertama, tahu apabila dengar siren itu siren tsunami. Kedua, apakah tindakan yang kita kena ambil selepas kita dengar siren itu. Itu sangat penting. Katanya satu latih amal tsunami juga akan diadakan di Tawau pada awal November nanti. Yeo berkata demikian dalam sidang media selepas perjumpaan beliau bersama timbalannya Isna Raisah Munirah Majlis dengan Ketua Menteri Datuk Seri Panglima Muhammad Syafiq Abdal di Pusat Pentadbiran Negeri Sabah PPNS Kota Kinabalu. Tambahnya, kementerian juga akan wujudkan sistem khas yang akan menghantar pesanan ringkas SMS sebagai amaran awal kepada orang awam yang berada di lokasi berisiko menggunakan teknologi satelit. Dalam perkembangan lain, Yeo memaklumkan kerajaan pusat dan negeri akan mengambil langkah-langkah proaktif bagi mengatasi gangguan bekalan elektrik di Sabah. Sebagai langkah awal, talian bekalan elektrik akan diperkukuh bagi membolehkan penghantaran dan pengagihan bekalan dengan baik. Projek memperkukuh talian akan dilaksanakan tahun depan dan dijangka siap dalam tempoh 2 tahun. After we finish all the projects that we have planned right now, you will see an improvement, a reduction of 50%, but it is still a doubling of because now it's 4 times. Now it's 4 times. So later on you will see a reduction to 2 times as the minute of what we see in the average in Peninsula Malaysia. But we will see much more improvement after the federal projects is finished. Sementara itu, mengulas isu sama, Ketua Menteri Datuk Seri Panglima Haji Muhammad Syafiq Haji Abdal berkata, langkah komprehensif perlu diambil bagi mengatasi masalah ini dalam jangka masa panjang. Kita melihat beberapa pendekatan mengatasinya, penggunaan contohnya dari segi dam, ya, power generation daripada dam yang ada, ataupun kita gunakan gas yang juga menjadi satu pilihan. Ada juga yang mencadangkan agar kita gunakan coal, ya, itu sebahagian langkah-langkah yang telah pun diutarakan sebagai cara untuk mengatasi.
Tambahnya, beliau juga akan mempertimbangkan cadangan kerajaan Sarawak untuk menyambung elektrik dari Bakun ke Sabah sekiranya kadar tarif yang ditetapkan berpatutan. Bagaimanapun, ia belum dimuktamadkan kerana masih dalam penelitian dan dijangka diputuskan sebelum penghujung tahun ini. Polis Sabah akan memperketat kawalan di dua premis bangunan berikutan pendengaran keputusan mahkamah melibatkan saman bekas Ketua Menteri Sabah Tan Sri Musa Aman yang mencabar pelantikan Ketua Menteri Sabah yang baru Datuk Seri Panglima Haji Muhammad Syafi'i Haji Abdal esok. Pesuruhjaya Polis Sabah Datuk Omar Mamah berkata kawalan akan diperketat di kawasan Kompleks Mahkamah Kota Kinabalu dan Pusat Pentadbiran Negeri Sabah PPNS berikutan maklumat bahawa penyokong daripada kedua-dua pihak akan mengadakan perhimpunan di dua kawasan berkenaan. Sekiranya timbul perkara-perkara yang tidak diingini ya, seperti ya, pergaduhan, ya, ataupun ada penyokong yang membawa senjata ataupun benda-benda yang tidak sepatutnya dibawa ke mahkamah. Ya, maka kita terpaksa ya, menjalankan apa ni kuasa kita di bawah undang-undang yang sedia ada iaitu melaksanakan tangkapan. Beliau bercakap kepada pemberita sempena lawatan ke Ibu Pejabat Polis Daerah IPD Kota Kinabalu. Katanya anggota keselamatan juga dikerah untuk membuat tapisan di kawasan terlibat bagi mengelak sebarang kejadian tidak diingini. Pada 6 Jun lalu, Tan Sri Musa yang juga anggota Dewan Undangan Negeri Sungai Sibuga memfailkan saman baharu terhadap Yang di-Pertuan Negeri, Tun Johar Mahirudin dan Datuk Syafi'i bagi menggantikan saman yang difailkan pada 17 Mei lepas memohon pengisytiharan Tan Sri Musa kekal sebagai Ketua Menteri Sabah yang sah. Proses penubatan semula kargo am dari Kota Kinabalu ke Teluk Sepanggar yang dikendalikan Sabah Ports Sendirian Berhad, sebuah anak syarikat Suria Capital Holdings Berhad, kini memasuki fasa kedua. Proses tersebut bagi mewujudkan sebuah rangkaian bersepadu bagi kontena, cecair dan kargo am yang dikenali sebagai Pelabuhan Bersepadu Teluk Sepanggar atau Sepanggar Bay Integrated Port (SBIP). Pengarah urusan kumpulan Suria Capital Holding Berhad yang juga pengarah urusan Sabah Port Sendirian Berhad Ang Kiat Min berkata, proses ini dilakukan secara beretika serta mesra alam dan dijangka siap dalam tempoh 3 tahun. The current plan to relocate the general cargo port away from the city is kind of like a phase 2 of redeveloping old port area. Yeah, to unleash the value there. The idea is to, in fact, we are creating a new city focus in KK City to boost the state tourism initiative. Yeah. Pewujudan SBIP dijangka meningkatkan pertumbuhan industri dan pembuatan khususnya di kawasan berkenaan sekaligus menjadi asas kepada zon dagangan bebas dalam wilayah tersebut. Beliau ditemui pemberita selepas majlis penyerahan cek projek pemindahan dan penanaman rumpai laut di Kota Kinabalu. Ang menyerahkan cek berjumlah RM20,000 kepada pengarah Institut Penyelidikan Marine Borneo IPMB University Malaysia Sabah, UMS Profesor Dr. Rosita Sapawi bagi membiayai projek rumpai laut di Teluk Sepanggar. Terdahulu dalam ucapannya, Profesor Dr. Rosita memberitahu projek tersebut merupakan kerjasama antara UMS dan Sabah Port yang dijalankan sejak 2012. Proses dijalankan menggunakan tangkai rumpai laut palam dan anak benih serta disemat kepada pengokot besi sebelum ditanam pada dasar laut. Semua pihak perlu lebih komited dan aktif dalam melaksanakan peranan memelihara dan memelihara alam sekitar demi tatapan generasi akan datang. Komitmen berterusan pelbagai pihak akan membolehkan inisiatif-inisiatif penjagaan alam sekitar dapat dilaksanakan secara lebih berkesan. Menurut Timbalan Ketua Menteri Sabah, Datuk Christina Liu, komitmen tersebut juga berupaya mempertingkat kesedaran masyarakat untuk mengekalkan hazanah alam sekitar demi menjamin kualiti alam sekitar yang lebih baik. Beliau menyatakan demikian dalam ucapan perasmian Majlis Penyampaian Anugerah Sekolah Rakan Alam Sekitar Serasi kali ke-10, sesi 2017-2018, sempena sambutan Hari Alam Sekitar Negara 2018 di Kota Kinabalu. Teks ucapan beliau dibacakan pembantunya, Asafal P. Alian.
Mengenai serasi yang kini diperluas ke luar kawasan sekolah, Datuk Kristina yang juga Menteri Pelancongan, Kebudayaan dan Alam Sekitar Sabah berkata, perkembangan itu membuktikan komitmen pihak sekolah dalam mempromosi serasi sekaligus menggalakkan pelibatan lebih banyak pihak berkepentingan. Dalam majlis ini, Sekolah Menengah Kebangsaan SMK Tawau dan Sekolah Kebangsaan SK Lambidan Kuala Penyu dipilih sebagai pemenang utama anugerah Wira Serasi bagi kategori sekolah menengah dan sekolah rendah. Kedua-dua pemenang menerima hadiah wang tunai RM5,000, piala dan sijil penyertaan. Turut disampaikan anugerah mentor serasi, anugerah harapan serasi, anugerah guru besar dan pengetua serasi serta anugerah guru serasi bagi sekolah rendah dan sekolah menengah. Sebanyak 81 sekolah rendah dan 30 sekolah menengah menyertai program ini. Kerajaan Negeri Pimpinan Parti Warisan Sabah mengambil berat peranan penjawat awam dalam memberi perkhidmatan cepat, tepat dan berkualiti kepada rakyat. Keprihatinan ini selaras manifesto warisan yang antara lain untuk menginovasi keupayaan perkhidmatan awam. Sehubungan itu, Pembantu Menteri di Jabatan Ketua Menteri Arifin Asgali berkata sokongan penjawat awam dan pesara kerajaan amat diperlukan demi memastikan setiap aspirasi yang ditetapkan dapat dilaksana untuk paedah rakyat. Beliau berucap demikian dalam majlis sekalung budi seikhlas penghargaan daerah Sandakan, Kinabatangan dan Beluran di Sandakan. Terdahulu, Pengarah Jabatan Perkhidmatan Awam Negeri Dato' Haji Nordin Siman mengingatkan penjawat awam agar melaksana tugas berdasarkan kod etika perkhidmatan awam. Katanya penjawat awam perlu mengamalkan budaya kerja pantas dalam proses penghasilan kerja maupun pelaksanaan keputusan. Seramai 71 pesara dari pelbagai jabatan kerajaan negeri diraikan dalam majlis ini. Kerajaan akan terus memberi fokus kepada pembangunan pendidikan kemahiran serta latihan berteknologi tinggi yang relevan dengan pasaran kerjaya kini. Pembantu Menteri Pembangunan Luar Bandar Rasinin Kautis berkata ia penting bagi melahirkan lebih ramai tenaga kerja mahir bagi memenuhi keperluan industri. Keputusan kerajaan mewujudkan kementerian khas iaitu Kementerian Pelajaran dan Inovasi di negeri ini adalah tepat bagi meningkatkan kemudahan serta prasarana institut pendidikan sedia ada di Sabah. Rasinin yang juga wakil rakyat Liawan berucap merasmikan program jelajah pendidikan luar bandar Mara Negeri Sabah 2018 di Dewan Sekolah Menengah Kebangsaan SMK Gun Sanad Keningau. Sementara itu, Pengarah Mara Negeri Suhaimi Zainuddin berkata program jelajah tersebut untuk mendekati dan membantu masyarakat luar bandar mendapatkan maklumat tepat tentang peluang dan kemudahan ditawarkan Mara. Fokus pendidikan Mara adalah untuk melahirkan tenaga kerja profesional dan berkemahiran tinggi serta membangunkan masyarakat usahawan yang menyumbang kepada pembentukan negara berteraskan keusahawanan menjelang 2066. Keningau merupakan daerah terakhir dalam siri jelajah berkenaan yang melibatkan 13 lokasi di negeri ini. Paparan tadi mengakhiri bahan berita dari Sabah pagi ini. Kembali kepada Nurul Hidayah di Angkasa Puri. Silakan Nurul.